Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pagi! Apa khabar semua tuan dan puan? Hari ini hari Rabu tuan-tuan Hari ini adalah hari pertama MCO kita So, hari ini saya nak share dengan anda lah Beberapa perkara yang anda rasa kan? Apa hal pula ni? okay. So, tuan dan puan Terima kasih kerana bersama saya hari ini So, saya yakin dan percaya tuan dan puan semua Hari ini dekat MCO hari ni kita Ada mesti berehat uh, Mungkin juga ada yang pergi kerja kan Okay tak apa tuan dan puan Ok pagi ni tuan dan puan saya nak cerita tentang satu topik Topik ni tajuk dia adalah Menghadapi ketidaktentuan Tuan dan puan uh, Saya yakin dan percaya Anda dalam uh, Waktu sekarang ni Ada menghadapi banyak perasaan dan perasaan yang paling banyak adalah ketidaktentuan. Especially bagi orang bisnes tuan dan puan. Okay. Uh, bagi orang yang bekerja ni, mungkin ketidaktentuan dia terhadap tentang terhadap benda-benda lain. Contoh kata, anak belajar macam mana, yang ni belajar macam mana. Kan? Yeah. So, saya yakin dan percaya tuan-tuan dalam seminggu ni, uh, perkara yang paling besar dalam hati kita adalah tentang ketidaktentuan. Apa aku nak buat eh? Apa yang aku patut buat eh? Yeah, kan? Benda ni sampai bila akan jadi macam ni ya? Betul ke dua minggu? Ataupun dia akan pergi hari-hari uh, apa ni macam yang dulu-dulu tu kan sampai tiga bulan, empat bulan. Kan? Yeah, uh, apa akan jadi pada bisnes syarikat aku? So, banyak perkara-perkara yang dipanggil ketidaktentuan sedang berlaku pada kita. So, atas itulah saya uh, nak buat perkongsian pada hari ni. Moga-moga dia beri kebaikan pada kita. Moga-moga tuan-tuan dan puan dia memberi satu apa ni nafas baru pada kita. Agar kita boleh lakukan sesuatu sebaik saja habis perkongsian saya ni. Okay? So, tuan-tuan, uh, uh, bersama dengan saya, saya jangka sesi ni akan mengambil masa dalam satu jam paling lama lah. Okay? Untuk kita kupas tentang bagaimana menghadapi ketidaktentuan. Ataupun hadapi ketidaktentuan. Saya, saya, saya pilih hadapi ketidaktentuan ni kenapa? Sebab saya pun tak lari daripada masalah ni. Jadi, apa kata kita kongsikan bersama Kita create satu situasi yang positif pada hari ini, pagi ni Supaya bila kita mulakan dengan rasa yang positif pada hari ini, hari pagi ni InsyaAllah dia akan membawa kepada hari-hari yang mendatang Dan tidaklah kita tergolong dalam golongan-golongan yang sebaliknya Haa. Yang ni saya nak share dengan anda Okay First kali saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Yang join saya pada pagi ni ada 15 orang tuan tuan puan Wan Muniati selamat pagi Tuan Fazul selamat pagi Wan Kan uh, Lepas tu sahabat-sahabat kita yang lain Terima kasih kerana join Kan Okay So tuan tuan puan uh, Apa yang saya nak share dengan anda Hari ni saya ada 11 sebelas, sebelas oh, banyak tuan tuan eh? Banyak Begitulah banyaknya kita perlukan Untuk kita menghadapi ketika tidak tentuan So sebelas-sebelas tip ni tuan-tuan puan-puan adalah untuk memastikan anda boleh berlari secepat mungkin. Sebab macam ni tuan dan puan eh. Bila kita berada dalam ketidaktentuan, kita tend to stop. Kita akan berhenti tuan dan puan untuk melakukan sesuatu. Soalan dia sekarang adalah bila kita akan berlari balik. Ada orang ambil masa seminggu, ada orang ambil masa dua minggu, ada orang ambil masa tiga minggu. Ada orang tak mula-mula sampai sekarang. Saya jumpa ramai kawan-kawan saya Waktu MCO 1.0 tu Mereka macam jam kejap Tak tahu nak buat apa So hari ni tuan dan puan Saya nak share dengan anda Bagaimana kita boleh berlari secepat mungkin And setelah kita faham beberapa perkara ni Okay So tuan dan puan haa, Boleh kan bersama dengan saya InsyaAllah tuan dan puan So terima kasih kerana join saya Nurul Hidayah Terima kasih kerana join Bahagia haa, Tuan Bahagia apa khabar Selamat MCO tuan Bahagia kan Jafri Jeffrey, terima kasih kerana selalu like YouTube saya. Terbaiklah Jeffrey kan. Azham Azizan terima kasih eh. Okey tuan dan sama Abu Zarin, terima kasih tuan Abu Zarin. Rina Amin terima kasih pagi. Okey, tuan-tuan puan, uh, saya ada 11 cara macam mana untuk menghadapi ketidaktentuan yang sedang berlaku dalam minda anda saat ini. Okey, saya yakin dan percaya anda walaupun macam mana hebat sekalipun, anda mesti tidak, sedang fikir uh, the uncertainty tu. Okay. Uh, apatah lagi, walaupun anda seorang penceramah lah tuan-tuan. Kan? Uh, penceramah sekarang lagi lah, stress kepala sekejap kan. Sebab sedang fikir kan, oh, apa aku nak buat eh, apa aku nak buat eh. Okay, sem semalam saya jumpa seorang penceramah, dia dah start jual produk bukan uh, penceramah. Oh, bagus tuan-tuan dan puan Okay. So tuan-tuan, are you ready for saya punya tip 11 tip? Bagaimana untuk menghadapi ketidaktentuan Kalau dah ready tuan-tuan perempuan Comment ready saya share dengan anda Aha tuan Aidil Yang dirahmati Allah Apa khabar tuan Aidil Tuan Azhar apa khabar kan Tuan Yazid Terima kasih tuan-tuan Okey Tuan-tuan Sebelas uh, tips bagaimana untuk menghadapi ketidaktentuan Nombor satu tuan-tuan eh. uh, Tips pertama adalah Jangan menidakkan keadaan sekarang Okey Tuan-tuan apa, apa saya nak share dengan anda apa maksud jangan menidakkan? Tuan dan puan, sedar atau tidak, anda ni ada ego tau. Ego tu apa maksudnya? Anda tidak mahu menerima apa yang berlaku sekarang dan hari ini. Kan? Maksudnya apa tuan dan puan? Anda masih lagi fikir macam betul ke MCO ni lagi sekali? Betul ke ni? Kan? Betul ke ni? Betul ke ni? Kita masih lagi sedang fikirkan adakah ini sedang berlaku, akan berlaku? Ah. Dan bagi negeri-negeri yang PKPD kan PKPD kan Betul tak? Uh, mungkin anda rasakan Anda tak, tak takkan jadi PKPK eh, PKPK pula PKP kan Tapi percayalah tuan-tuan puan Hati-hati Dia bila-bila masa je boleh berubah Okay So macam Kelantan kan Kelantan uh, dah siri dah kan So tuan-tuan puan Apa saya nak minta kepada anda adalah Terima keadaan sekarang tuan-tuan puan Okay apa maksud terima keadaan saya sekarang tuan-tuan puan Very simple tuan-tuan puan eh uh, Situasi dia macam ni tuan-tuan puan eh bila kita berada dalam keadaan menidakkan. Maksud menidakkan ni banyak cara tuan-tuan. Kita, kalau saya tanya adakah anda menidakkan, anda akan cakap tidak saya, saya tak boleh terima. Tetapi hakikatnya, dalam mana anda masih tidak menidakkan. Contohnya, kalau anda komplain, apalah kerajaan buat macam ni. Apalah sepatutnya kerajaan buat macam ni. Sepatutnya kerajaan buat macam ni. Sepatutnya kerajaan buat macam ni. Kan? Oh, kerajaan tak ambil tahu kan. Sebenarnya, anda duduk dalam satu keadaan yang dipanggil tuan-tuan menidakkan situasi ini. Walaupun dia kata, eh takkan tak boleh cakap itu kan. Takkan nak senyap je kan. Tapi percayalah tuan-tuan, Cakap-cakap anda tu. Kan? Ha, kenapa kerajaan tak bagi insentif lagi. Oh, Lambat lah dia orang ni semua. Sebenarnya tuan tuan puan, anda sedang duduk dalam satu situasi yang dipanggil menidakkan situasi ni tuan tuan puan. Okay? So terima keadaan. Apa maksud terima keadaan tuan tuan puan ada? Kita kena pujuk hati kita, beritahu hati kita, mengatakan, okay, hmm, so I have to do something. I have to do something. Kan? Ya, sebab sebaik saja anda bercakap macam tu dengan hati anda, bercakap dengan minda anda tuan dan puan, anda sudah terima keadaan. Saya nak bagi satu contoh lah tuan dan puan kan. Contoh yang mungkin tak relevan dengan MCO ni. Supaya anda boleh faham. Setiap kali saya jumpa orang tuan dan puan, dia akan cerita tentang orang lain. Kan? Ya, contoh kata saya jumpa seorang bos ni, dia akan cerita tentang anak buah dia. Dia akan cerita tentang dia punya, kalau saya jumpa anak buah pula, akan cerita tentang bos dia sendiri. Tuan dan puan, kalau anda tengok, mereka ni tak boleh dia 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 tak boleh terima keadaan. Kan? So, apakah berlaku pada orang macam ni tuan-tuan puan? Sampai bila-bila dia akan konflik. Sampai bila-bila dia takkan bagi yang 100% of him. Sebab apa tuan-tuan puan? Dia tak boleh terima keadaan. Macam saya tuan-tuan puan, saya ada juga kawan-kawan yang negatif dan mereka masih dengan saya. Cuma beza dia adalah kita saya boleh terima. Saya kata okey, tak apa. Uh, Tuhan dah hantar orang macam ni So aku kena fikir macam mana aku nak buat ni dengan orang macam ni eh? Macam mana aku nak hidup dengan orang macam ni So inilah dipanggil terima keadaan Tuan dan puan Kalau anda orang bisnes kan Anda ada macam-macam kekangan kan Contoh kata anda duduk di satu tempat Dan tempat tu line dia tak berapa bagus Ya, kan? anda boleh kata tu ala lain aku tak bagolah macam manalah aku ni tapi boleh tak terima dulu terima maksudnya apa anda fikir macam okey lain tak bagus sekarang kan so apa alternatif yang aku boleh buat ha kan so kalau aku boleh buat alternatif ni kita boleh buat macam ni tuan puan okay? so apa maksud saya tuan puan di sini adalah jangan menidakkan terima keadaan bila anda terima keadaan anda akan nampak jalan tetapi anda masih tidak menidak anda masih menidakkan keadaan anda akan nampak kabur Kabur Permandangan anda akan nampak kabur Tuan dan Puan Okay So ini yang saya nak kongsi dengan anda Tips nombor satu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada sahabat-sahabat saya Yang join saya Tuan dan Puan pada pagi ni Hari ni saya nak cerita tentang Macam mana nak Hadapi Ketidaktentuan Saya ada sebelas tip Oh tambah sama satu lagi Sebelas tip Tip pertama saya adalah Terima keadaan Tuan dan Puan Anda kena terima keadaan Saya dah cerita dah tadi Tuan dan Puan Tapi dia punya Finishing part dia macam ni Tuan dan Puan Haa eh. uh, Just buat apa ni Jeff beritahu minda anda adalah okey benda dah jadi so apa betul aku buat so if you have that thing in yourself then you can move on you can move on tuan dan puan anda mungkin rasa tip ni macam murah aje tip ni macam biasa-biasa je kan percayalah tuan dan puan Ramai penceramah-penceramah yang dahulunya cerita tentang motivasi perubahan diri pun masih lagi tersekat dengan masih tak boleh terima keadaan. So, tuan-tuan-puan, Tolong terima keadaan and fikir macam mana nak move on. Itu nombor satu. Kedua tuan tuan puan, waktu begini anda kena labur pada ilmu. So siapa yang rajin tuan-tuan boleh tak uh, tolong typekan tuan tuan puan. Nombor satu, tips nombor satu, jangan menidakkan situasi ini. Okey, jangan menidakkan situasi ini. Nombor dua tuan-tuan puan adalah labur pada ilmu. Apa maksud labur pada ilmu? Tuan-tuan puan, benda ni semua orang cakap labur pada ilmu, labu pada ilmu. Tapi saya nak cerita macam ni tuan-tuan puan. Eh. Masa MCO pertama berlaku tuan-tuan puan, setahun sebelum tu tuan-tuan puan, saya dah melabur kepada ilmu bagaimana nak set up studio tuan-tuan puan. Kan? Kan? Dan ketika MCO berlaku pun tuan-tuan puan, maknanya minggu pertama tu, saya dah mula melabur kepada bagaimana nak set up studio saya lagi. Dan tuan-tuan puan tahu tak apa yang berlaku? Alhamdulillah tuan-tuan, tak adalah kata orang tu masa MCO berlaku tu saya dah mula dah beroperasi dah tuan-tuan puan. Nak cerita apa tuan dan puan Dengan anda semua Tuan dan puan Ilmu yang ada pada anda dulu tu Dia terpakai sebelum MCO Boleh tak? Tetapi ketika MCO ni, ketika darurat ni, ketika benda ni semua berlaku, anda perlu ke a new set of skill and a new set of knowledge. Ah, ha, yang ni yang jangan cuba tuan-tuan dan puan gunakan ilmu anda yang lepas dia akan membuahkan hasil yang sedikit saja. So maksudnya apa tuan-tuan puan? Anda kena cari ilmu yang baru, ilmu yang sesuai dengan keadaan sekarang. Saya nak cerita anda satu pengalaman saya tuan-tuan puan eh. Uh, minggu lepas, minggu lepas uh, saya set up satu studio untuk satu klien saya tuan-tuan puan. Okey. So apa yang berlaku tuan-tuan puan eh? Uh, saya cakap dengan dia You have to learn You have to set up this studio Manalah tahu berlaku MCO Manalah tahu kan tuan -tuan. -tuan. So saya dapat beli barang semua tu kan Dah saya dah set up dah minggu lepas Tuan tuan, -tuan puan Bila saya set up dia Tiba-tiba tuan-tuan puan -tuan, Semalam uh, pengumuman kata MCO kan Bila MCO saja tuan-tuan puan Dia suka sangat Dia kata oh Allah Faizul Kan Nasib baiklah Saya belajar macam mana nak set up studio So dia kata sekarang studio dah ada Faizul Apa patut aku buat pula Okay macam ni Saya share dengan dia apa kata kita develop jenis-jenis life. Maksudnya selama MCO ni kita buat 14 jenis life. Kan? Apa tu 14 jenis life saya pun uh, senarai ke lah bla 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 bla. Okey. Setiap life ni kita kena belajar. Sebab ini tak pernah you buat sebelum ni. Staff-staff you pun tak tahu. Boleh kata orang kat luar pun tak tahu macam nak buat. So ada 14 jenis life kita kena belajar. Tuan dan puan, apa saya nak share dengan anda tuan dan puan? Tolong labur pada ilmu baru tuan dan puan. Bila you di labur pada ilmu baru, you nampak sinar baru tuan dan puan. Sebab kalau lah you you fikir tentang uh, you gunakan ilmu you untuk menyelesaikan masalah hari ni, memang you nampak macam Allah macam mana eh? Macam mana eh? Macam mana eh? Okey, ada yang cakap, "Cik, saya tu saya dah belajar dengan Cik Faizul uh, tahun lepas MCO pertama. MCO kedua kena ikut ke?" Tuan-tuan puan, uh, believe me macam ni eh. Saya bukan nak jual program saya eh. Don't get me wrong eh. You boleh pergi pada siapa-siapa saja Tetapi tolong pastikan You ada ilmu baru untuk MCO 2.0 ha, Sebab believe me tuan-tuan dan puan The numbers is 3000 something It will take a while ha, It will take a while tuan-tuan dan puan So jangan ingat Ilmu MCO anda yang 1.0 yang tahun lepas ni tuan-tuan dan puan eh anda boleh gunakan untuk MCO tahun ni. Even saya sendiri pun, tuan-tuan-puan. Dah start dah. Daripada semalam dah, dah start dah. Cari ilmu baru tuan dan puan. Kenapa? Saya tahu it going to be another challenge. So, saya mohon sangat dengan anda tuan dan puan. Eh. Develop a new set of skill. Jangan rasa selesa sangat. Mungkin anda dah pandai, pandai pakai apa ni dah. pandai pakai Zoom. Mungkin anda dah pandai pakai tu kan. But believe me, it won't save you. <laughs> Maksudnya apa tuan dan puan? Dia belum tentu cukup untuk menyelamatkan anda tuan dan puan. Okay? So, apa khabar semua tuan dan puan? Ha, ini, ini dipanggil yang apa ni? Uh, ini dipanggil uh, tips yang kedua tuan dan puan. Tips yang pertama jangan mendirikan labu pada ilmu yang baru dan tuan dan puan saya nak share dengan satu benda dengan kawan-kawan saya yang boleh kata ikut trend jugaklah kan. Ya ikut uh, keadaan semasa juga kan. Kamu pun sebenarnya perlu naikkan anda punya ilmu. Kamu kena invest pada ilmu baru. Kenapa? Sebab kamu rasa kamu dah okey dah. Dan jangan terkejut tuan-tuan dan puan, inilah dipanggil waktu selesa ataupun waktu halpa tuan-tuan dan puan boleh tak? So, jangan lupa tuan-tuan, anda kena lebih cari ilmu daripada orang lain. Tips yang kedua. Tips yang pertama apa? Jangan menidakkan. Tips yang kedua apa? Labuh pada ilmu baru tuan-tuan. Okey. Yang ketiga tuan-tuan, cuba jadi sehat Okey. Tips ni mungkin nampak macam biasa lah Faizul kan, cuba jadi sehat Siapa tak tahu kan. Tuan-tuan macam ni eh. Ini ini kajian tuan-tuan. Kajian dia menunjukkan apa tuan? When we feel uncertainty, bila kita rasa ketidaktentuan badan kita akan menghalang satu cecair dipanggil dopamin. Dopamin ni apa tuan-tuan dan -tuan, puan? Banyaklah orang cerita tentang dopamin kan? Tapi nak cerita senang saja. Dopamin ni tuan-tuan adalah satu cecair yang meningkatkan kegairahan kita dalam bekerja, dalam mencari idea baru, dalam menembusi segala-gala apa yang kita dalam kita menghadapi cabaran semua. Rupa-rupanya when we feel uncertainty, the body will apa kata orang tu akan menghalang daripada dopamine ini keluar tuan dan puan. So, macam mana nak buat ni tuan dan puan? Tolong jari apa ni, cari jalan macam mana nak jadi sihat. Apa maksud jadi sihat tuan dan puan? You can do lot of things tuan dan puan. Nombor satu tuan dan puan, jaga makanan anda. Nombor dua tuan dan puan, tolong bersenam jadi sihat tuan dan puan. oh, ini bahagia paling champion tuan dan puan. Because of what? Bila you bersenam, you jaga makanan, you feel healthy, the dopamine itself tuan, -tuan akan keluar dan bantu anda tuan-tuan puan. Ini tips nombor tiga tuan-tuan puan. Cuba cari jalan untuk sihat. Saya tahu tuan-tuan, kita berlasa je makan apa kita suka kan. Tapi during this time tuan-tuan cuba cari jadi sihat. So ini tips nombor tiga tuan-tuan puan. Saya nak share tips nombor empat tuan-tuan puan. Jangan percaya segala yang kita fikirkan. Ha. -ha. Okey tuan-tuan puan. Ha assalamualaikum Pi Wizard. Apa khabar Pi Wizard? Ha kan. Terima kasihlah kan ha uh, kerana join saya. Okey tuan-tuan puan uh, terima kasih Said. Apa khabar Said? Said? Terima kasih Said. Typekan Said. Oh bantu saya banyak Said. Okey uh, Nur Hidayah terima kasih eh. Okey so uh, pada yang typekan untuk saya terima kasih banyak-banyak tuan-tuan puan. Uh, nombor satu jangan menidakkan nombor tiga labu pada ilmu. Nombor, uh, nombor dua labu pada ilmu. Nombor tiga cuba jadi Said. Nombor empat tuan dan puan. Jangan percaya pada apa yang anda sedang fikirkan sekarang ha, uh, Jangan percaya segala Sorry, sorry Jangan percaya segala pada uh, yang anda Kita atau kita fikirkan sekarang Apa maksud saya tuan puan? Tuan puan dengar sini eh. uh, Sekarang kita sedang fikirkan apa? Kita sedang fikirkan kita akan hilang pendapatan Kita sedang fikirkan kita akan hilang klien Kita akan fikirkan kita ni akan ditangkap oleh orang Alright, kita sedang fikirkan kita ni ada gini, kita difikirkan fikirkan kita gini, kita fikirkan. Tetapi percayalah tuan tuan puan, semua tu, semua tu jangan percaya sepenuhnya. Kenapa tuan tuan puan? Bila lah you percaya apa yang you fikirkan, it going to stop you, it going to pull you tuan tuan puan. Dia akan tarik kita. Padahal, padahal benda tu tak berlaku pun lagi. Tetapi kita ni lah bila kita apa ni, apa ni? Um, menidakkan sesuatu tu dan mulalah tuan dan puan dia dia, dia berkait-kait berkait-kait. Jadi tuan puan jangan percaya segala yang kita fikirkan ni. Sebab waktu uncertainty ni kita akan percaya banyak perkara yang tidak berlaku. Ha, yalah ditambah dengan news-news yang keluar Dari 3,000 jadi macam ni kan Orang kata macam ni Orang kata apa tau Oh ni pelabur tak masuk Saham akan gini Oh macam-macam tuan-tuan kan Dia ada macam-macam benda lah yang mendatang kan So, tuan dan puan, jangan percaya segala yang kita fikirkan. Okey. Kenapa tuan dan puan? Sebab dia lahir, kepercayaan tu lahir atas ketidaktentuan dan kepercayaan ini tuan tuan akan mengganggu gugat usaha kita untuk berlari tuan dan puan. Kan? Sebab sekarang anda dah anda sedang duduk dan fikir tu apa yang akan berlaku apa yang akan berlaku dan percayalah tuan-tuan you going to take a time untuk you start berlari. Soalan dia sekarang dan saya buat sesi-sesi ni adalah untuk apa tuan-tuan puan? Untuk pastikan anda saya sahabat-sahabat kita semua cuba berlari secepat mungkin tuan-tuan puan. Sebab the rise of you apa ni anda punya apa the rise tu maksudnya anda punya kebangkitan anda tuan-tuan puan bergantung kepada how you How you think? So itu pasal tuan-tuan, jangan percaya apa yang anda fikirkan. Kan bahaya sangat, bahaya sangat. Lagi-lagi ketika ni tuan-tuan dan puan. Ha dan ini yang paling best tuan-tuan dan puan. Anda dah confirm percaya diri anda sendiri kan? So percayalah, anda akan lebih percaya apa yang anda fikirkan sekarang daripada orang lain kan? So itu sebenarnya bahaya sebab kadang-kadang dia hanya bersifat andaian dan andaian facts tuan-tuan dan puan. <laughs> andaian ni tuan-tuan, majority of andaian tuan-tuan dan puan not good. Okay, dia ada apa ni? Uh, campur tangan syaitan. Oh, terbaiklah tuan-tuan puan. -tuan. Okay. apa khabar semua tuan-tuan puan? -tuan? Terima kasih tuan-tuan puan -tuan kerana join saya. Okay. so tuan-tuan puan pagi yang pada join saya, pagi ni saya cerita tentang hadapi ketidaktentuan. Saya ada sebelas tip. Oh, pagi ni lama sikitlah tuan-tuan puan saya nak share dengan anda. Tujuan saya share dengan anda very simple. Saya nak pastikan anda cepat-cepat bangkit dan berlari tuan-tuan puan. -tuan. Sebab ramai daripada kita tuan-tuan Apabila masuk MCO 2.0... Semalam tak terasa tau... Semalam tak terasa... Semalam tak terasa kenapa tau... Sebab kita masih dalam realiti... Tuan, tuan ingat tak... masa MCO pertama... Kan... Uh, kita tak rasa lagi... Tentang MCO pertama tu... Lepas rasa baru macam... Alamak... Kan... So macam tu juga... Ramai daripada kawan-kawan kita... Masih lagi rasa... Eh boleh berjalan ke... Boleh ke... Menanya apa tuan... They still don't learn... So saya harap tuan-tuan puan... Perkongsian saya pada anda ini ni... Boleh membuatkan anda bangun... Bangkit... Berlari terus tuan-tuan puan dan you can make money as soon as possible uh, dan you boleh inspire other people sebenarnya. Itu itu sebenarnya top, apa ni matlamat perkongsian saya pada pagi, -pagi ni. Saya ada 11 tips tuan-tuan dan puan-puan. Saya dah share dengan anda 4 tips, saya akan pergi ke tips nombor 5 tuan-tuan dan -tuan puan-puan. Apa dekat tips nombor 5 adalah beri perhatian pada sekarang. Apa maksudnya tuan-tuan puan-puan? Macam ni tuan-tuan puan-puan ya. Eh? Tuan-tuan puan-puan uh, tolong fikirkan apa yang anda boleh buat hari ni? Kan? Yang dalam kawalan anda. Okey. Banyak tuan dan puan eh. Macam saya sendiri tuan dan puan. Pagi ni apa saya buat adalah. Saya boleh bagi talk. Saya nak bagi perkongsian tuan dan puan. So ini dalam kontrol saya. betul? tak? So saya buatlah tuan dan puan. So beri perhatian pada sekarang. Maksudnya apa? Hari ni kau boleh buat apa? Besok kau boleh buat apa? Lusa kau boleh buat apa? Kan? Dan kalau boleh tuan-tuan. Kalau boleh. Tolong bagi perhatian pada benda yang dalam kawalan kita. Maksud dalam kawalan kita apa? Kita boleh buka handphone ni, kita boleh tekan live, kita boleh buka handphone ni, kita boleh call supplier tu, kita boleh tekan handphone ni, kita boleh buat macam ni. So, benda-benda yang dalam kawalan kita, tuan-tuan puan. -tuan. Ha, kenapa saya cakap macam tu, tuan-tuan puan? -tuan? Sebab, kalau anda, waktu anda ketidaktentuan ni, tuan-tuan, you tend not to focus. Anda tak fokus pada banyak benda kan? Dan lebih-lebih lagi kalau anda duduk rumah kan So bila duduk rumah ni tuan-tuan dan puan-puan Saya cakap tu terang tuan-tuan dan puan-puan kan Kita akan diganggu lah lebih kurangnya kan So apa kita kena buat? Kita kena fokus dan beri perhatian pada apa yang kita nak buat Lagi-lagi yang dalam tangan kita sekarang Ada orang kata Encik Faizul Saya punya studio tak macam Encik Faizul Tak kisah Dia bukan penting studio tuan-tuan dan puan-puan Dia penting apa yang kita buat sekarang So kalaulah you ada this one handphone saja So let's start doing live with that Yeah. Cuba cari jalan macam mana anda boleh gunakan handphone uh, Anda boleh buat design pakai handphone Anda boleh buat macam-macam pakai handphone Dan buat benda-benda macam tu tuan-tuan puan So ini tips nombor 5 tuan-tuan puan Apa uh, khabar semua Alhamdulillah tuan-tuan puan Terima kasih kerana join saya tuan-tuan puan Okay Okay tuan-tuan puan uh, Yang ni dipanggil tips nombor 5 Nombor 6 tuan-tuan puan Okay Nombor 6 dengan nombor 7 ni tuan Dia contradict Tapi tuan-tuan kena, kena faham Eh? Nombor 6 apa tuan, tuan Berhenti cari orang yang boleh menyelamatkan anda. Ha, tuan-tuan puan, okey. Tuan-tuan puan, ha, tapi sebelum tu hati-hati kan. -hati, ha. Tips nombor 6 dengan tips nombor 7 ni dia agak apa ni? Dia agak kontradik dia, ha. tapi saja saya nak buat. Tapi tips nombor 6 apa dia tuan-tuan? Berhenti cari orang yang boleh menyelamatkan anda. Maksudnya apa tuan-tuan? Tuan-tuan puan, waktu ketidaktentuan ni, especially sekarang tuan-tuan puan kan, ada di antara kita gabra dengan bisnes kita ada ada di antara kita fikir macam mana aku nak buat ni betul tak so rather than you cari nasihat you akan cari orang untuk menyelamatkan you ha ha you you katalah nak minta nasihat sebenarnya you nak minta dia selamatkan you tuan dan puan jangan berhenti cari untuk orang menyelamatkan you tak ada orang yang sesuai untuk menyelamatkan you at the moment okey tuan dan puan kena tahu tau At the moment ni, tuan-tuan dan Puan eh, orang-orang yang ada saya, saya percaya tuan, tuan ada orang akan cuba bantu you. Betul tak? Tapi percayalah tuan-tuan eh. Mereka ni sebenarnya lebih bersetuju pada anda daripada menyelamatkan anda. Maksudnya apa tuan-tuan buat? -tuan, Maksudnya waktu sekarang ni bila lah kita apa ni? Kita pergi minta tolong dengan dia dan kita nak dia selamatkan kita. Dia lebih macam nak apa kata orang tu? Lebih macam nak comfortkan kita. Lebih macam nak buatkan kita rasa selesa dia kan ke arah tu tuan-tuan puan. Bukan menyelamatkan kita. Ha -ha. So tuan-tuan puan, berhenti cari orang untuk menyelamat kita darana no such thing yang macam tu tuan-tuan puan. Sebab saya ada orang tanya, kenapa Faizul macam tak boleh kita tak boleh macam tu? Senang saja tuan-tuan puan. Kalaulah kita pergi jumpa orang dengan harapan untuk orang selamatkan kita, kita akan duduk dalam apa yang dipanggil passive punya situation. Masa pasal ni kita kata, tak tolong lagi pun. Ah, ha, tak tolong lagi pun. Ah, ha, lepas tu janji nanti nak call balik. Ah, ha, janji nak ni, janji nak gitu, janji nak gitu kan. Sudah-sudah tahu-tahu dua minggu. Lepas tu, fras pula dengan orang tu. Dia janji nak selamat aku. Dia janji nak macam ni. Dia janji. Ha, ha, ha. ini yang bahaya tuan dan puan. Okay. So, berhenti cari orang yang boleh menyelamatkan anda. Apa khabar semua? Ha, ha, okay okey. Okey. Tips nombor tujuh tuan, minta pertolongan. Okey. Ah uh, Cik Faizu kata benti jaya tapi Cik Faizu suruh minta pertolongan. Uh, please please get me ya tuan-tuan dan puan eh. Minta pertolongan apa tuan-tuan dan puan? Masuk minta. Okey, tips nombor tujuh adalah minta pertolongan. Apa? Masuk minta pertolongan. Tuan-tuan dan puan, sekarang ke MCO 2.0, betul tak? So, minta pertolongan pada orang uh, untuk dia buka jalan. Ha itu maksud saya. Minta pertolongan untuk dia buka jalan. Saya nak share dengan anda satu kejadian semalam Semalam ada seorang sahabat datang jumpa dia, uh, dia datang jumpa saya Dia kata apa Faizul uh, Saya saja nak jumpa tuan eh Saya nak adiakan tuan something-something So lepas tu dia tanya Tuan ada apa-apa idea tak Saya kata Saya tanya dia kan Apa apa situasi sekarang Itulah Faizul saya pun tak tahu Macam mana nak hantar barang saya ni Sebab bila MCO ni kan kan Barang tak boleh nak hantar Faizul Kan saya takut kalau naik motor Sebab barang saya kena hantar banyak Lepas tu dia macam dia macam alamak Faizul, saya tak tahu nak buat apa lah dalam satu kata lain tapi uh, saya tengok dia macam lah dia very positive guy kan so apa saya kata dengan dia kan saya kata dengan dia senang saja sekarang pergi minta kebenaran maksud dia apa dia kata apa maksud saya kan tuan tuan tahu tak industri tuan ni industri tuan ni sebenarnya adalah industri yang boleh beroperasi kan cumanya apa yang tuan kena buat sekarang adalah tuan kena minta kebenaran So, dia kata, dia macam, dia macam, uh -uh, why, why I don't think of it? Tuan dan puan, untuk untuk anda, uh, sekarang ni tuan dan puan, industri kita macam jam kan? Tapi MITI dah keluarkan satu website, dalam uh, satu website, dalam website tu, anda boleh mohon kebenaran daripada MITI untuk beroperasi dan menjalankan perniagaan even anda boleh hantar barang cross daerah atau cross negeri. Ha, tapi syaratnya anda kena mohon. Jenuh jugalah saya isi apa ni, borang pemenuhan kat MITI tu tuan-tuan puan. Tetapi nak cerita apa tuan-tuan puan. Kalaulah bisnes anda memerlukan logistik yang tinggi. Dan anda perlukan anda pergi office Sebab kat office ada stok. Banyak benda kerja boleh buat. Budak-budak office boleh datang. So tuan-tuan puan. Anda kena tahu benda-benda tu. Dan kenapa anda tak tahu benda-benda tu? Senang saja. Sebab anda dok fikir tentang ketidaktentuan yang berlaku. Aha, ada orang tanya saya. Cik itu ada tak? Uh, link dia Ada, ada, ada Nanti saya bagi link dia tuan-tuan <laughs> Kan So apa anda kena buat adalah Anda kena apply uh, Dekat MITI tuan-tuan Untuk minta kebenaran Cuma persoalan satu tuan, -tuan. Uh, Ada satu benda anda kena buat Setiap minggu anda kena hantar laporan uh, Sebab kalau anda tak hantar laporan Dia akan tarik balik Macam itulah lebih kurang Saya tetap tak pasti kan So nak cerita apa tuan-tuan Nak cerita macam ni tuan-tuan Minta pertolongan Minta nasihat Daripada kawan-kawan kita Percayalah tuan-tuan kan Orang yang menasihkan anda Kadang-kadang lebih pandai uh, Untuk dia nasekkan diri dia sendiri Dan Tuan dan puan Dengar sini We have a friend Kita ada kawan-kawan Kita ada sahabat Which is These people are resourceful They know That something we don't know And Just go for their help tuan. Minta pertolongan dia You will find wonders Tuan-tuan dan puan Dalam menghadapi situasi ni sekarang Okay, so memang anda kena tahu tentang benda ni tuan-tuan puan kan Haa, so bila anda tahu tentang benda tu ha, ada orang tanya saya apa dia punya, apa ni Apa dia punya link dia Haa, nanti saya bagi link lah tuan-tuan puan kan, insyaAllah Okay, boleh tuan-tuan puan kan Cantik tuan-tuan puan, okay Itu adalah nombor tujuh Saya nak pergi pada nombor lapan tuan-tuan puan Apa tu nombor lapan tuan-tuan puan adalah Tuan-tuan puan sekarang kita down kita sedang fikir macam oh is it the end of my my career adakah ini penghujung career saya itu hari bau lah nak naik sikit betul tak hari ni macam alamak habis aku kan so tuan puan stop what you have to do adalah reflect pada your previous success maknanya apa refleksi pada kejayaan yang lepas tuan puan apa maksud saya tuan puan tuan puan dengar sini eh whenever i down bila saya down tuan-tuan-puan ataupun saya macam uh, rasa uncertainty saya fikir balik tuan-tuan saya yakin dan percaya anda dalam hidup anda ni anda pernah buat beberapa kejayaan sebelum ni mesti punya tak kalah ini apa kan mesti anda buat. dan kalau anda tengok-tengok balik ada beberapa formula pada kejayaan tersebut tuan-tuan okey ada beberapa formula pada kejayaan tersebut yang mana anda masih boleh pakai di MCO nombor 1, MCO nombor 2, MCO nombor 3 kan? Right? Dan apa juga MCO-MCO yang ada akan datang nanti tuan-tuan puan So refleksi balik tuan-tuan puan, puan Kejayaan anda apa? Saya cakap tu terang, terang Let me share with you something Tuan-tuan puan Bila jadi saja MCO ni Saya duduk fikir Okay saya, Apa ni saya duduk fikir Apa kejayaan aku yang lepas Kenapa saya kena fikir macam tu Sebab Success live close tuan-tuan Success live close kejayaan saya lepas tu dia ada clue dia antaranya tuan-tuan dan -tuan, puan yang saya ya pegang sangat adalah saya punya determinasi maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, puan saya ingat lagi dulu masa kerja antara sebab kerja saya, saya rajin jumpa klien maksudnya satu hari saya pergi jumpa lima klien empat klien lima klien empat lima klien kan? so maknanya i have that determination so now sekarang ni dalam keadaan kita sekarang I need to replicate. Saya nak kena bawa balik determinasi saya yang lepas tu. Dengan mungkin tuan dan puan Saya tak boleh jumpa klien Tapi saya can always call klien Contact klien Dan percayalah tuan dan puan Inilah dia panggil Refleksi pada kerja yang lepas Sebab Kereta ni kadang-kadang hilang arah Kita rasa macam Oh I cannot do that I cannot do this tuan dan puan Benda-benda macam ni Okay Assalamualaikum Cik Amran Azali Apa khabar tuan uh, ni. Tuan CEO kan? Tuan terima kasih kerana join saya pada pagi ni Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pada yang baru join saya tuan dan puan Uh, pagi ni saya ada 11 tips macam mana untuk hadapi ke tidak tentuan Saya dah sampai ke tips nombor 8 iaitu refleksi pada kejayaan lepas Kalau anda tertinggal anda boleh tengok rakaman saya balik pada wall saya tuan puan InsyaAllah tuan puan okay. So tuan puan uh, saya dah cerita tentang refleksi pada kejayaan Tuan puan duduk sejenak fikir You have been success before What makes you success before Apa yang buatkan you berjaya sebelum ni dan percayalah tuan-tuan Ada yang boleh kita boleh bawa Ada yang kita tak boleh bawa Cari apa yang kita boleh bawa Macam saya tadi tuan-tuan puan Saya pernah berjaya Saya rasa pasti pernah berjaya lah tuan-tuan Tentang Dan ada satu benda Masa saya berjaya tu apa dia Determinasi saya Maksud determinasi saya apa Saya suka call orang Jumpa orang Terus Saya suka call orang Satu hari lima kali saya jumpa orang Enam kali saya jumpa orang So that determine I want to bring back balik Hari ni saya nak kena buat apa Saya kena buat lima ke enam perkara then kan? ha, ha. kalau saya boleh buat i'm going to out of this uncertainty so ini dipanggil tuan-tuan uh, reflect pada kejayaan yang lepas nombor 9 tuan-tuan banyak sangat tuan-tuan banyak sangat kan tak pula tuan-tuan puan eh -tuan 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 -tuan. i hope you start today with a good pace tuan-tuan puan -tuan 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 insya you going to go uh, apa ni like flash tuan-tuan lepas ni tuan-tuan okay. um, tips nombor 9 ramalkan kemungkinan positif Okay, tuan-tuan macam ni eh Uh, at the moment Hari ni tuan-tuan puan Mulai hari ni Dan hari-hari mendatang tuan-tuan puan eh, You akan terbabit Dalam ramalan politician Okay You akan terbabit Dalam ramalan politician Dalam ramalan business view tuan-tuan puan okay? Business forecasting Saya tak cakap benda tu tak betul tuan-tuan puan eh. Don't get me wrong Tapi believe ni tuan-tuan puan eh Kebanyakan ramalan-ramalan mereka... Kan? Tidak membantu untuk kita pergi lebih jauh... Hanya membantutkan kita punya semangat. You get me, tuan-puan? Dan, dan dia boleh menarik kita, tuan-puan. Dia boleh menarik kita punya... Um, semangat nak pergi jauh. So, apa anda kena buat? Anda ramalkan kemungkinan yang positif. Maksudnya apa, tuan-puan? Okay. Uh, try to understand me, tuan-puan. Eh. um, uh, kami akan mulakan satu program baru InsyaAllah tuan-puan uh, Minggu ketiga Bulan Januari ni Kita akan buat satu program uh, Baru Dan apa yang saya akan buat saya, Kita akan duduk Kita duduk ramai-ramai Okay kalau kita buat macam ni InsyaAllah kita dapat banyak ni Kalau kita dapat banyak ni Kita akan jadi macam ni Kita akan dapat payment banyak ni Kita akan buat macam ni Kita akan buat macam ni Kita akan buat macam ni Kita, macam ni, kita banyak Tuan-puan That is good That is good Mungkin tak berlaku tuan-puan Tetapi tuan-puan You must know this tuan-puan Hope, hope. Hope ni ataupun ini punya harapan ini tuan-tuan adalah akar kepada semangat untuk kita berjaya. Ha maksudnya apa tuan-tuan kalau you have a good hope, anda ada satu harapan yang baik, harapan yang positif, percayalah tuan-tuan, anda akan jadi orang yang betul-betul bagus tuan-tuan. Jadi tuan-tuan apa yang anda kena buat sekarang adalah refleksi pada kejayaan eh sorry, ramalkan kemungkinan positif tuan-tuan. Insya-Allah boleh tak? Jangan duk cika. Oh, ini tak jalan. Ini pun tak jalan. Entahlah ni ni kan. Ini semua ramalan-ramalan yang arut tuan-tuan dan -tuan perempuan. Betul tak? It won't help you. Kan? Getting no too much negative thing tuan-tuan dan -tuan perempuan. Just going to hurt you. Akan membuatkan you rasa macam slow. Dia akan jadikan you slow. Alamak. Aku buat ni pun belum tentu, tentu jadi kan. Aku buat ni entahlah ni. Entahlah ni. Entahlah ni. Benda-benda macam tu tuan-tuan dan -tuan perempuan. Okay. Itu adalah tips yang ke sembilan. So, kita ada dua tips lagi. So, do you really want to go for it, tuan-tuan puan? -tuan? Kalau saya boleh teruskan, tuan-tuan puan -tuan, kan? Kan? Uh, okay, tuan-tuan puan. -tuan, tips yang ke sepuluh, tuan-tuan puan. Cari balik confident anda. Tuan-tuan <laughs> puan, -tuan, bila kita rasa ketidaktentuan, our confident level ni, tuan-tuan, dia gap down, jatuh gila babinya. I've seen I've seen people, saya dah nampak dah orang yang dulunya confident gila babi tetapi tuan-tuan dan puan, bila saja berlaku saja ketidaktentuan ni, MC ni tiba-tiba by night dengan dia macam totally out tuan-tuan dan puan. Dia macam oh tidak apa kuwe kan So cari balik confident anda. Macam mana nak cari confident ni? Satu pesanan saya tuan-tuan dan puan. Start back from zero. Gain the confidence Maksudnya apa tuan-tuan-puan Tuan-tuan-tuan eh? tahu tak Bila kita confident kita jatuh Jatuh kita confident kita jatuh Ramai orang ingatkan Boleh dapatkan yang sama level Macam dulu Tidak Saya cakap terang-terang tuan-tuan-puan -tuan, One of the way You going to get back Your confidence adalah Start building it Start bina balik Confidence tu Bina balik confidence tu Bina balik confidence tu lah. Eh? By somehow One day tuan tuan puan Dia akan meningkat gila-gila Tuan-tuan-puan Maksudnya apa? You have to do every day one thing or two things. Believe me, by one week, you going to gain back your confidence level. Anda akan dapatkan. Jangan, jangan, jangan bercita-cita untuk dapatkan confidence begitu saja. Seumpama macam mana anda tinggalkan dulu. No, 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 no. Tak boleh tuan dan puan. Anda kena build balik. Apa maksud build balik tuan dan puan? Macam ni tuan dan puan. Eh? Saya dah jatuh confident dah saya kan semalam bila berlaku saja MCO darurat saya fikirlah kan so what i have to do in this week dalam dalam minggu ni saya kena dapatkan balik confidence saya and what i have to do to get my confidence back i have to take action a small action probably uh, tindakan yang kecil tuan-tuan dan puan but consistent so that every day tuan-tuan buat -tuan every day i'm going to climb Kan? Aku dapat balik confident. Aku dapat balik confident. Aku dapat aku balik confident ni tuan-tuan puan. -tuan -tuan. So yang ni tuan-tuan puan -tuan, anda kena dapatkan balik. Ingat tuan-tuan puan -tuan, confident is fuel for success tuan-tuan puan. -tuan. Keyakinan adalah minyak pembakar tuan-tuan puan -tuan -tuan, untuk kejayaan. You have to gain it balik. Anda kena dapatkan balik. Kan? Sebab dia sedang mengalami kejatuhan dahsyat. Dan percayalah dalam masa 3-4 hari ni tuan-tuan puan. -tuan, dia akan jatuh lagi dahsyat. So you have to gain balik confidence tu <laughs> Okay tuan dan puan Apa khabar semua tuan dan puan <laughs> Dan ini yang terakhir tuan dan puan Ini yang terakhir kan eh? Okay yang terakhir So yang nombor 10 apa tadi tuan Cari balik confidence Ini yang terakhir tuan dan puan Buat keputusan untuk masa hadapan Tuan dan puan apa saya nak share dengan anda Bila dalam ketidaktentuan Atau dipanggil uncertainty We tend to Uh, tangguhkan kita tend to kata orang apa tangguhkan keputusan dalam hidup kita sebab we have this hope syndrome kita ada satu harapan yang konon-konon benda akan pergi balik uh, seperti asal mungkin dua minggu je kod no tuan-tuan apa you patut buat adalah do that decision go buy the item pergi beli order item tu untuk you excel ataupun buat keputusan untuk tinggalkan bisnes ni untuk buat macam ni saya tak tahu apa benda keputusan yang patut buat adalah you kena buat keputusan babe you kena buat keputusan saya nak share dengan anda satu benda tuan-tuan uh, this happened in 2018 2018 tuan-tuan di mana tuan-tuan kan eh? saya tiba-tiba dapat this idea yang saya nak buat studio studio yang 100% online tuan dan puan. So apa saya buat tuan dan puan? Saya uh, mula search dalam muda.com cari barang-barang second hand ke cari-cari gini kan. Dan tuan dan puan, saya jumpa satu satu tu kebetulan ada orang tu nak jual barang second hand. Ni 2018 tuan tuan ya eh? Saya nak jual barang. Masa tu saya buat apa tau? Alah nanti je lah. Lepas satu minggu, saya cari balik ada lagi. Satu minggu, saya saya tak buat keputusan tuan tuan puan. Sebab apa? Saya fikir macam, alah nantilah, nantilah, nantilah. nantilah. Tangguh ke kita buat keputusan, betul tak? Tetapi akhirnya tuan-tuan saya kata, I have to do decision untuk future. Apa saya buat tuan-tuan-puan? Saya pun pergi, saya ingat lagi kat Kelang masa tuan-tuan. Saya pergi ke Kelang. Saya pergi jumpa kakak tu. Saya pun cakap, kak, saya nak beli akak punya studio ni. Rupanya kakak tu nak pindah ke London. Ikut suami dia. Jadi, dia ni dah buat e-learning dah. Start from 2016. Dia dah buat e-learning tuan-tuan. Dia dah ada green screen. Dia dah ada macam ni kan. So, dia nak jual tuan-tuan-puan. So, saya tanya dia. Saya tanya dia macam ni. Kak, okey ke kak? Akak tu pandang kat muka saya tuan-tuan tuan-tuan Dia cakap apa? Dia kata macam ni. Faizul. Do decision now. Do decision for your future. The problem with you now is not the money you takut nak buat keputusan. Tuan raya bila dengar macam tu tuan-tuan saya macam. Ah kena aku. Kena, kena, kena. Ya, ya, je Ajar decision making, problem solving. Ah, tang sendiri pun ancur. Tahu tak kan? So apa yang berlaku tuan-tuan puan kan? Saya buat macam ni tuan-tuan puan. Saya beli barang tu tuan-tuan Saya beli barang tu Enggak, Saya beli barang tu 2018 saya beli Green Studio Saya beli benda-benda tu Sebab saya tahu satu hari saya akan buat tu Dan tuan-tuan ini yang paling best tuan-tuan Bila berlaku saja MCO tuan-tuan Semua barang-barang tu dah ada kat pejabat saya Saya nak cerita apa tuan-tuan dengan anda saya bukan nak cerita saya ni lah Kau nak buat decision Saya tak tahu nak cerita tentang orang lain eh, tuan-tuan Jadi saya cerita tentang diri saya je lah Pada anda kan Minta maaf lah tuan-tuan If you feel that I'm I'm just Apa ni kan Tapi saya nak cerita apa dengan anda Saya cerita macam ni tuan-tuan Stop And do decision tuan-tuan Maknanya apa Buat keputusan untuk masa depan If you think you need to buy that Just buy the thing tuan-tuan Boleh tak Ingat Jangan tangguhkan Ingat Setiap keputusan yang tertangguh akan diikuti dengan satu lagi keputusan yang tertangguh akan diikuti dengan satu lagi result yang tertangguh jadi apa yang anda kena buat you just tonton rumah puan do that decision go buy the item go start the new business buat apa saja yang anda nak buat tuan-tuan puan tapi make sure dengan berilmu boleh tak Ha, jangan main belasah je buat tuan-tuan puan. Kalau anda buat main belasah je, memang kelaut tuan-tuan puan. Ha. Channel tuan, -tuan okey ke setakat ni tuan-tuan puan? Kalau okey tuan-tuan puan, uh, saya ingat saya nak sudahkanlah. Uh, ceramah saya tuan-tuan pada hari ni. Allah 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 Allah. Jatuh pula tuan-tuan puan. <laughs> Okey tuan-tuan kalau sedah saya nak apa ni? Saya nak habiskan dengan doa lah tuan-tuan puan. Moga-moga tuan-tuan puan kita boleh lari apa ni boleh keluar daripada uh, apa ni uh, situasi dia sekarang. Saya harap tuan-tuan puan Allah bagi kita kekuatan semua. Jom tuan-tuan kita baca doa sikit. Ah uh, saya ni tak pandai baca doa tuan-tuan. Bukan ustaz pun. Tapi belasah je lah tuan-tuan ya. Kita baca doa je lah. Auzubillah minasyatun rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah. Kami mendadah tangan penuh kehambaan pagi ini. Memohon keampunan. taufik hidayah dan rahmatmu Ya Allah. Ya Allah. Engkau bahagikanlah kehidupan setiap orang. Yang mengaminkan doa kami pada pagi ini Ya Allah. Ya Allah ada di antara kami yang sakit kau sembuhkanlah ya Allah. Ya Allah, ada di antara kami yang sakit kau sembuhkanlah. Ada di antara kami yang sedih, keluh kesah kau gantikanlah dengan ketenangan jiwa ya Allah. Ya Allah, ada di antara kami yang risau urusan rezeki dan hutang piutang, kau luaskanlah rezeki kami ya Allah. Bantulah kami ya Allah, kami lemah ya Allah, tiada daya dan upaya kami ya Allah untuk menghadapi situasi begini tuan-tuan. Ya Allah bantulah kami ya Allah. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami juga kaya hati agar rasa cukup dengan setiap pemberian-Mu ya Allah. Anugerahkanlah juga ya Allah pada kami rasa kaya hati agar rasa cukup Tuhan ya Allah. Sebenarnya cukup ya Allah, tapi kadang kami rasa tak cukup ya Allah. Kan? Ya Allah Tuhan kami kau permudahkanlah hajat-hajat kami dan jadikanlah kami orang istiqomah dalam memberi manfaat pada orang lain. Ya Allah Tuhan kami, kau permudahkanlah hajat-hajat kami dan jadikalah kami orang istiqomah dalam memberi manfaat pada orang lain. Rabbana hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. ala sayidina Muhammad wa wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan dan puan, aha, itu saja perkongsian daripada saya tuan puan. Terima kasih tuan-tuan kalau anda rasa perkongsian ini bagus, tolong share, tolong share tuan tuan puan. Uh, dan tuan tuan puan, tolong hadapi ke tidak tentuan ni dengan 11 tips tadi, saya rasa kalau anda guna 11 tips tu pun, percayalah tuan-tuan puan -tuan. you akan bangkit tuan-tuan puan -tuan -tuan. you akan pergi jauh dalam business you ataupun apa juga yang you bakal buat tuan-tuan puan -tuan. Okay, so uh, hope it, uh, it serve you ataupun ada manfaat ada sebaliknya dan uh, selamat menyambut MCO 2.0 tuan-tuan puan uh, kalau anda ada apa-apa soalan, just drop apa ni Message Messenger Drop soalan pada messenger saya As much as possible Saya akan cuba jawab Dan tuan-tuan um, Kalau diizinkan InsyaAllah saya akan cuba Buat live kerap tuan-tuan Setiap hari uh, Semoga Dia boleh bantu kita Tuan-tuan At this moment Tuan-tuan At this moment We need some words Kita perlukan kata-kata Yang boleh membangkitkan Rasa kita Tuan-tuan We don't need Other things Tuan-tuan Sebab apa Tuan-tuan Kalaulah hati ni tersentuh, terjentik tuan dan puan Dia ada tenaga untuk kita pergi lebih jauh Boleh eh? Okay So, terima kasih banyak Ah uh, pada site Gaddafi yang join saya. Site, terima kasih Azad. Kalau apa ni, uh, join saya. Muhammad Kuzaimi, terima kasih join Azam. Thank you join Isyam Razali. Terima kasih tuan. Isyam, terima kasih join saya. Zainal Azlan. Semua terima kasih. Eh. Zul Fendi Kanda, terima kasih ya tuan-tuan. Zainal Azlan, terima kasih. Mak Deli, terima kasih ya. Eh. Husni Salha terima kasih terima kasih kerana share saya punya post eh. terima kasih banyak lah. Aril Jannah terima kasih Kuzaimi terima kasih Jafri uh. Tuan Asdi terima kasih Tuan Asdi kerana join saya Muhaimin Roji oh Tuan Muhaimin apa khabar Makdeli apa khabar terima kasih eh. Uh, Syaril Syaril lah. Uh. terima kasih Syaril ha. Uh, ya, gila babeng pas ni Tari Robin pun nangis <you. laughs> oh Okey, terima kasih. Side. Uh, Okey, Ashraf Arif, terima kasih Ashraf Arif. Uh, terima kasih semua tuan-tuan kerana join saya kan? Kerana luangkan masa sepagi bersama dengan saya Tentang macam mana untuk hadapi ketidaktentuan. tuan-tuan Assalamualaikum tuan-tuan Jumpa saya lagi Jumpa lagi tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. Assalamualaikum Terima kasih tuan-tuan dan puan Muas apa khabar terima kasih muas eh Nanti kita jumpa lagi